Iya. Ya. Dah bagi tahu lah grup lah phone tu. Dah start. Okey okey. Like. Grup mana grup sing newbie ke? Grup ya yeah, sing itu tu. Grup single tu lah. Okey okey. Alhamdulillah menang 13-1. PBS bos. Kita ni kena beli kot. Eh, kita tak je. Bilang. Menang bilangan. Menang ni bilangan. Ni skor. Oh, orang tu ke. So, so sekarang ni lama apa pula? Siapa ni? Siapa ni?
Thank you.
ada dalam beg tu kan? Ha, dalam beg ada orang jauh. Eh, cari bayang ni. Satu je. Oh. Buang ke?
Thank you.
Aku dicek.
No.
Yeah.
sambung lah sini. So you can do macam apa apa kira apa. Okay. Kita kosong lah, lima belas lah. Tak apa. Macam tu. Tak apa. Ya tu. Thank you.
Oh,
Thank you.
kan. Berapa ya, Man?
Ini kan pertama kali ada gini. Mari teman-teman. Buat
Ni bola nombor 1, nombor 2, nombor 3. Yeah.